Bisa-bisanya ketika negara Malaysia lagi susah, dia malah membuka lapangan kerja di negara lain di Amerika Serikat. Ini macam ada kaca tak boleh bercermin. Malaysia itu sudah menerapkan prosedur-prosedur negara berkembang. Saat ini, Malaysia akan menjadi negara maju, bekerja sama dengan Amerika. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zaidan Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari marah bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Kemajuan-kemajuan Malaysia ini dah di depan mata. Ketika ada kesuksesan pasti ada orang yang gil berusaha untuk mencari celah-celah kesalahan orang yang telah menjalankan kesuksesan seperti yang dilakukan oleh negara Malaysia. Malaysia sudah menjadi negara berkembang dan target tahun 2025 Malaysia akan menjadi negara maju. Dengan pertemuan pemimpin-pemimpin ASEAN kemarin berada di Kuala Lumpur Malaysia membuat perhatian pemimpin ASEAN. Bahkan Trump itu selalu memuji Malaysia. Beliau berkata tak tahan memuji-muji Malaysia, terus sebut-sebut nama Malaysia. Akan nah, tetapi ini ada salah satu seorang pembangkang Indonesia yang mencoba untuk memperkeruh keadaan dan netizen Malaysia juga bersuara menyekolahkan dia orang. Gak usah berlama-lama nih, nggak usah buang-buang masa, langsung kita simak saja videonya. Bisa-bisanya ketika negara Malaysia lagi susah, dia malah mm -hmm. membuka lapangan kerja di negara lain di Amerika Serikat dan dia juga berjanji untuk taruh duit. 70 billion dollar di Amerika Serikat. Malaysia negara yang miskin itu wajib investasi 70 billion dollar, 70 miliar dolar. Ini setara 1162 triliun guys. Halo Mas. Nah ini, bentar bang, sabar dulu, tahan dulu. Katanya Malaysia itu negara miskin. Tapi kalau kita pikir dengan logika ya geng, dengan akal yang sungguh-sungguh sangat sehat kenapa Malaysia punya uang untuk menaruh ataupun berinvestasi 70 billion ke negara Amerika Serikat katanya Malaysia itu miskin tapi kenapa punya uang sebesar itu sebanyak itu ini menurut saya bukan Malaysia itu miskin bukan Malaysia diperbudak oleh Amerika mohon maaf ya kalau ada yang salah boleh dibenahi karena saya bukan ahli politik, kita berbicara sesuai fakta yang ringan-ringan saja. dengan dengan adanya video ini diulas ataupun ada salah satu seorang netizen Malaysia yang memberikan reaksi, bro. Sebelum, hmm. Sebelum kamu nak berkomentar tentang Malaysia, baca dulu dengan betul. Hmm, baca Lihat dengan dulu betul ya. Ingat Malaysia ini orangnya bodoh. Hmm. Ingat Malaysia ni ahli politiknya bodoh Ingat Malaysia ni ahli pakar ekonominya bodoh Ingat Malaysia oh. ni pakar strategiknya tak ada hmm. ya. Kami ada pemikir-pemikir yang cerdas di Malaysia ini Ada politik, ahli politik dan pakar-pakar ekonomi di Malaysia ni Ada sebab kami berbuat, Perdana Menteri kami berbuat demikian hmm. Bukan dia seorang yang membuat keputusan ya. Sebelum kamu hina kami di negara Malaysia Kamu tengok dulu negara kamu Hmm. Tengok Bercermin dulu, dulu kamu. ya. Kamu. Tegur dulu kepimpinan kamu. Tegur dulu di DPR kamu. Tegur dulu kepada jabat kamu. Betulkan sistem pemerintah kamu. Setelah kamu bergolak maju, rakyatnya dah hidup senang, mewah, bagus, baru kamu, kamu boleh menegur negara orang. Hmm. Nanti saya tegur nanti marah. Kerana negara yang kamu bilang bodoh inilah tempat menampung hampir 2 juta pekerja Indonesia di Malaysia tahu. Hmm. Assalamualaikum. ini orang Indonesia oh, iya, tuan. seperti ini ini tengah pasang lampu tuan oh pasang lampu uh, Indonesia uh, Indonesia tuan mana Jawa Timur Surabaya Surabaya oh uh, tempat tuan. kukuri ini oh ya, ya. dah lama duduk Malaysia nah, sudah 12 tahun sini 12 tahun 12 tahun semua ada kat sini lah isteri isteri ada anak ada tuan Kek semua, semua kat sini? Ya Oh, baguslah. Kan, eh Macam mana kerja Malaysia, okey? Alhamdulillah, okey tuan Pas tu, family kat kampung dah tak ada dah? Ada, anak ada dua dekat kampung tu Oh Sekolah lagi, sekolah, sekolah lagi, lagi dua, Siapa ya. yang urus? Nenek sama saya punya mak Oh Tak rindu? Rindu tuan, Akhir tapi rindu, nak balik lah. macam mana Ini tengah banyak projek, Alhamdulillah hmm. Cukup hmm. Tapi rindu tu ah, okay. memang betul-betul eh Betul, betul. dekat anak betul eh bila cakap macam tu eh saya pun walaupun duduk uh, dekat contoh saya tengah kerja rasa rindu dekat anak betul lah eh? betul lah ha tapi duduk Malaysia ni kerja bagus-bagus sebab -bagus, lah, eh ya, kerja betul. dengan kata apa dengan uh, niat kita utama sekali adalah untuk kerja untuk anak bini betul, betul. ha lah ha kerja kat sini eh Cuma, 12 tahun dah 12 tahun 12. alhamdulillah 12 tahun geng Okeylah, lah, saya maaf ganggu. Tak apa, tak apa buat kerja dulu. Okey. Okey. Okay. Okay. Man. Baik, okay. okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thanks for waiting. Terpaksa agar bisa pulang. Indonesia ni, Indonesia ke Malaysia? Indonesia okay. nah, ya, tengok situ, plat kendaraannya. Lewat. Nah, iya, iya, iya. sampai berat terus segitunya oh, Ini okay. kan. Inikah yang dinamakan negara maju? Yang tak boleh bercermin diri ya. Maaf, bukan saya menunjukkan keburukan. Oke, Tapi ini fakta ketika saya itu. saya temukan video ini di beranda saya sendiri. Okay. seru nah, ini ya ini kalau untuk ditonton memang seru geng tapi kalau ini kita jalani di lapangan dengan fakta seperti ini nah, ini dia, sungguh sangat menyedihkan cuman kena tarik ke di ya, belakang hmm. masih banyak lagi ada lori pula ini penghasilan Indonesia loh. Oke, coba tarik pakai tenaga manusia. Sawit itu hasilnya Indonesia loh. Ditarik pakai manusia lagi buah. Kerja sama masyarakat Indonesia bagus juga ya. Membantu orang yang tengah kesusahan. Tapi kalau kita pikir-pikir, kalau benda macam ini tak diperbaiki, apa bedanya dengan di India, kan? Apa bedanya dengan yang ada di Bangladesh ya? Di masih banyak loh yang macam ini. Ternyata di negara kita ada juga, geng. Sungguh memalukan kesombongan kesombongan youtuber Indonesia ini kemana? The Gang kokor itu kemana, geng? Kenapa nampakkah dengan fakta-fakta seperti ini? Astagfirullahaladzim. Eh, mobil siapa sana yang terbakar terbakar, terbakar, terbakar coba ke untuk nyangkul ya, bosku Oke lanjut nih mau dicoba lagi bosku wow. wow. Akankah ini menjadi perjuangan yang menghasilkan geng Ataupun sebaliknya angkul, bosku. Perjuangan ini akan sia-sia Kita tengok sampai habis ya habisnya. ngomong kau biarkan aja nanti emosi orang itu. Hmm, emosi nanti orang itu ya. Jalan tiga empat kali macam ini, kereta rosaklah. lah. Oh, wow. oh, boleh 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 boleh. Jalan sedikit lagi bang. Trail trail lu. Oh, ada Amoy juga. Ada Amoy pula, ya? Berjaya! Berjaya, geng! Hoho! Okey, lolos satu! Oh, yang sana pun juga Malaysia banyak yang beratur. Kecil, tapi dunia berdiri menghormatinya. Inilah kuasa diplomasi. Ramai tidak menyedari, Malaysia baru sahaja mencipta sejarah besar di mata dunia. Sidang Kemuncak ASEAN ke 7 baru-baru ini yang berlangsung di Kuala Lumpur Bukan sekadar acara antarabangsa, ia membuktikan bahawa Malaysia mampu memimpin dunia melalui kebijaksanaan diplomasi bukan kekuatan ketenteraan. Bayangkan dalam satu sidang yang sama hadir Presiden Amerika Syarikat Donald Trump, Presiden Brazil Lula da Silva dan juga Perdana Menteri China Li Qiang serta pemimpin dari Eropah, Jepun, Kanada dan negara-negara BRICS. -negara Mereka semua datang ni bukan kerana Malaysia negara besar. Tetapi kerana mereka menghormati kehebatan diplomasi Malaysia dan kepimpinan yang terdiri oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Seperti yang disebut oleh Menteri Komunikasi, Malaysia mungkin tidak memiliki senjata nuklear namun cara kita mengemudi ASEAN dalam gelora geopolitik dunia membuktikan bahawa kita sebuah negara kecil dengan pengaruh yang amat besar. Malah, Selepas sidang itu, nilai ringgit terus mengukuh tanda keyakinan dunia terhadap kepimpinan dan kestabilan negara. Tahun 2025 menandakan Malaysia sebagai nadi ASEAN memperjuangkan suara rantau ini sebagai pusat keamanan, pelaburan dan masa depan Asia Tenggara. Namun, soalnya kini dalam dunia yang sarat dengan propaganda dan perebutan kuasa besar, adakah kita rakyat Malaysia benar-benar sedar betapa kuatnya negara kita ini apabila kita bersatu dengan maruah dan diplomasi kongsikan pandangan anda adakah malaysia sedang melangkah menuju era baharu sebagai kuasa diplomasi dunia bila malaysia bersuara di hadapan Donald Trump dunia hmm. akhirnya mendengar dalam dunia yang dikuasai kuasa-kuasa besar malaysia memilih untuk tidak tunduk sebaliknya berdiplomasi dengan maruah di sidang kemuncak ASEAN baru-baru ini yang terdapat tujuh kita dapat lihat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersemuka sendiri dengan Presiden Amerika Syarikat iaitu Donald Trump ada yang menuduh Malaysia mengalah apabila menandatangani perjanjian perdagangan dengan Amerika namun hakikatnya itulah seni diplomasi berunding tanpa menggadaikan prinsip kita berbincang soal nadir bumi, semikonduktor dan keselamatan maritim tapi Amerika tidak mampu menghalang Malaysia daripada bekerjasama dengan China ataupun Rusia. Malaysia kekal bebas, berkawan dengan semua dan tidak menjadi alat kepada sesiapa. Namun di sebalik meja rundingan itu Dato' Seri Anwar membawa sesuatu yang jauh lebih besar iaitu isu suara Gaza. Dalam pertemuan empat mata beliau menuntut penghentian serangan dan menegaskan keperluan pelan damai yang adil untuk Palestin. Itulah keberanian sebenar bercakap benar di hadapan kuasa besar. Diplomasi bukan tanda kelemahan tetapi lambang kekuatan bangsa yang berfikir dan juga berani. Namun persoalannya dalam dunia yang bergolak hari ini, adakah kita sedar bahawa lidah yang benar itu kadang-kadang lebih tajam daripada senjata? Kongsikan pandangan anda, adakah diplomasi Malaysia hari ini sedang mengangkat maruah bangsa ke pentas dunia? Kau tahu tak, pasport Malaysia sekarang ini duduk di tangga ketiga dunia based on Passport Index 2025. Tapi korang tahu tak kenapa pasport Malaysia ni boleh jadi hebat macam tu? Dan apakah kelebihannya pada kita sebagai rakyat Malaysia? Do you see setiap tahun ada indeks yang akan ukur kekuatan pasport contohnya Passport Index ataupun Henley Passport Index Indeks ni dia kira ya berapa negara yang kita boleh masuk tanpa visa ataupun boleh dapat visa on arrival untuk yang tak tahu, oh. fungsi visa ni adalah sebagai kebenaran rasmi untuk masuk ke sesebuah negara. Sebab banyak negara hmm. dia nak filter dulu siapa yang boleh masuk. Untuk jaga safety, untuk kawal turis dan untuk elak orang kerja ataupun tinggal secara haram. Tapi bila mana-mana hmm. dua negara dah ada kepercayaan antara satu sama lain, maksudnya negara lain percaya pada sistem keselamatan dan reputasi rakyat Malaysia, barulah boleh wujudnya perjanjian visa free. Jadi ya, pemegang pasport Malaysia sekarang ni boleh masuk ke 174 buah negara tanpa visa. Sebab itulah pasport kita sekarang ni boleh duduk antara pasport yang paling power dalam dunia. Tapi bagi yeah. saya, ada ya sebab yang lain yang menyebabkan pasport Malaysia capai top 3 ranking di dunia. Pertama, sebab kita punya dokumen keselamatan canggih. Contohnya macam chip biometrik, data digital dan juga sistem kawalan yang diiktiraf antarabangsa membuatkan negara lain percaya yang dokumen pasport tu adalah sahih dan susah untuk dipalsukan. Kedua, hubungan diplomatik Malaysia sangat luas. Kerajaan kita aktif untuk perjanjian dua hala dengan kebanyakan negara. Ketiga, imej negara stabil dan juga neutral. Tak ada tunjuk perasaan bergaduh sana sini. Jadi negara luar pun lebih terbuka untuk membenarkan rakyat Malaysia masuk tanpa syarat yang ketat. Keempat, reputasi penduduk Malaysia sendiri. Di mana bila kita pergi ke negara orang, jarang sekali ya, rakyat Malaysia duduk di sana secara haram. Masuk sebagai turis tapi nak duduk lama-lama. Benda ni tak banyak. So, jangan masih percayalah kepada rakyat Malaysia. Tapi kalau kes rakyat Malaysia duduk secara haram ni meningkat, yes, negara tu akan bila memperketatkan diri borders against kemasukan turis Malaysia maknanya maybe kita dah kena pakai visa lah untuk pergi ke negara-negara lain sebab pasport kita dah makin kurang. Kita tak nak benda tu berlaku lah. Dari sudut ekonomi pula, bagi pelabur inilah tanda yang negara kita dipercayai sebab kedudukan ranking pasport ni bukan tentang travel je tapi mencerminkan kekuatan diplomasi, kestabilan ekonomi dan reputasi global Malaysia. I as a Malaysian rasa bangga dengan ranking pasport kita ni Terutama sekali sebab best. Nak apply for visa bukan mudah. So, korang pula macam mana? Negara mana yang korang dah pergi? Lepas tu kena pakai visa dan how difficult was it untuk apply visa tersebut? Let us know in the comments. Benda-benda lain mungkin negara kita tak power tau. Ha, main bola ke, berlari ke, pickleball hmm. ke. Eh, pickleball power. Tapi kalau cerita pasal pasport eh guys. Negara kita sekarang, negara Malaysia, pasport kita ranking ketiga. Terkuat dalam dunia ni Kau bayangkan negara-negara hmm. ada 100 lebih Tapi negara Malaysia masuk dalam Top 3 guys nak cerita betapa Power ke tak powernya pasport kita Okay orang selalu cakap Alah setakat pasport Power buat apa Tapi hakikatnya pasport Malaysia Warna merah ni hmm. Memang next level weh Okay sekarang dia baru update ni update terbaru lah sebelum ni kita dalam top 10 macam tu ataupun sebelum tu dalam nombor 12 Tapi yang ranking paling terkini kita berada di tempat ketiga So dengan adanya pasport yang kuat macam ni rakyat Malaysia kalau nak travel negara-negara lain memang tak ada masalah Kebanyakannya tidak memerlukan visa sebab itulah hmm. korang tengok orang Malaysia memang kaki travel Macam aku ni pun kadang-kadang pergi juga negara lain Yelah tengok-tengok kan apa ada kat sana. So korang boleh tengok sendiri eh Macam mana dia tentukan ranking untuk Passport Index ni Macam mana Malaysia boleh berada di tempat ketiga So pertama sekali kemudahan perjalanan tanpa visa Okay 174 negara Malaysia boleh pergi tanpa visa guys Okay kalau korang hmm. tengok dekat sini yang berada di tangga kedua adalah Singapura yang mana dia orang boleh pergi 175 negara tanpa visa. Ada satu negara membezakan Singapura dan juga Malaysia dan Malaysia tidak mengiktiraf negara tersebut. Okey, memang tertulis terang-terang dekat pasport kita. Uh, pasport ini memang tak boleh guna untuk negara Israel tapi Singapura ada. Sebab itu sahaja Malaysia berada di tempat ketiga dan kita tak perlukan pun negara tu. Negara tu pun tak layak dipanggil negara. Okey, sampah kita panggil sampah je lah. Kalau Singapura nak pergi sampah, boleh. Boleh pergi. Kita tak perlu. Tapi yang penting, ranking kita memang betul-betul tinggi tau. Sebenarnya ramai juga tak faham kalau ranking tinggi-tinggi ni buat apa. Dia sebenarnya lebih kepada kemudahan, okay, eh, kesenangan untuk kita sampai ke negara-negara lain dan juga negara lain pun tidak berasa terancam kalau orang Malaysia datang ke sana. Okay? Maknanya kalau tiba-tiba kita nak pergi travel satu negara yang baru, bila immigration tengok kita datang daripada Malaysia, immigration pun tak ada nak mempersoalkan sangat sebab dia tahu kita ni daripada negara Malaysia yang memiliki ranking ataupun passport index yang sangat-sangat kuat. Aku ada pengalaman sendiri eh. Pengalaman yang mana waktu tu aku fly daripada Beijing ke Osaka, Japan. Okay. Dekat, aku dekat airport Kansai waktu tu, dekat airport Jepun waktu tu. Aku nampak lah ada foreigner ramai-ramai ni beratur tau okay? Dekat sebelum immigration tu kan Ada orang Butik, ada orang Indonesia Ada bermacam-macam jenis orang lah Dan aku pun hmm. sebabkan aku rasa Oh ini foreigner-foreigner ni aku nak beratur sekali dengan dia orang Sebab aku pun foreigner juga Sekali pekerja Jepun tu dia tegur aku Sebab dia nampak pasport ni Nampak pasport merah ni Dia cakap kat aku Oh you Malaysia, Malaysia sana Malaysia sana, Malaysia fast track weh. Wah. Foreigner foreigner lain ni berlaku bukan main lama dekat sini. Ni aku dengan pasport merah ni pergi tempat lain lagi cepat, lagi senang sebab memang kita punya ni power man. Okey, so itu saja. Ha, ini geng. Ini pembalasan ataupun mentaliti yang sesungguhnya rakyat Malaysia. Ketika di luar sana rame yang menghujat, perusahaan yang menghina, tapi mentaliti netizen netizen Malaysia ini bukan mudah kena amarah, bukan mudah kena bakar, tapi menunjukkan sesuai fakta. Itulah pembalasan netizen Malaysia, bukan karena emosi, tapi ditunjukkan dengan keberhasilan, dengan menunjukkan adanya keberhasilan tersebut, bukan pula sebab ria ataupun pamer melainkan itu adalah penyemangat untuk negara jiran. Malaysia yang negara kecil aja boleh mendapatkan pujian dunia, boleh sukses ini masyarakatnya meskipun bukan kaya 100% tapi hidupnya lebih makmur dibandingkan negara Indonesia. Dengan adanya seperti ini apakah orang tetap akan menghujat Malaysia ataupun kita akan belajar? Lebih dalam dengan Malaysia. Coba tulis di kolom komentar, dan video ini kita lanjutkan di video yang berikutnya. Sekian, terima kasih dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.